Apakah yang dimaksudkan dengan pulang modal? Pulang modal bermaksud hasil jualan cukup-cukup untuk menampung jumlah kos. Misal kata, antaikan jumlah kos ialah RM55,000. Maka, berapakah jumlah jualan yang perlu dicapai untuk sekurang-kurangnya dapat menampung kos tersebut? RM55,000, betul? Jika jualan yang dicapai di bawah RM55,000, katakanlah RM40,000. Jumlah hasil jualan tidak dapat menampung kos sebanyak RM55,000 itu. Pada masa yang sama, perniagaan mengalami rugi sebanyak RM15,000. Sebaliknya, jika jualan yang dicapai melebihi RM55,000, katakanlah RM70,000. Jumlah hasil jualan ini bukan sahaja dapat menampung kos RM55,000 itu, malah lebihannya sebanyak RM15,000 merupakan untung kepada perniagaan. Tadi itu tentang pulang modal. Ia hanya melihat berkaitan antara jumlah hasil jualan dan jumlah kos sahaja. Sekarang, titik pulang modal pula. Jadi pulang modal menekankan berkaitan antara jumlah hasil jualan, jumlah kos dan yang paling penting unit jualan. Jadi pulang modal ataupun singkatan dia TPM membantu kita menentukan pada unit jualan keberapakah perniagaan akan memperoleh sama ada rugi, pulang modal ataupun untung. Sekarang kita lihat pula konsep kos dan juga hasil jualan. Kos iaitu jumlah kos sama dengan kos tetap campur dengan kos berubah. Kos tetap merupakan kos yang malar pada setiap peringkat keluaran. Contoh, sewa kilang. Tidak kiralah berapa banyak barang dikeluarkan ataupun langsung tiada barang dikeluarkan sewa kilang tetap perlu dibayar setiap bulan. Manakala kos berubah pula merupakan kos yang berubah-ubah mengikut tingkat keluaran. Semakin banyak keluaran, semakin tinggi kos berubah. Dan sebaliknya, contoh bahan mentah. Semakin banyak bahan yang dikeluarkan, semakin tinggi kos bahan mentah. Hasil, iaitu Harga jualan seunit tarap dengan unit jualan. Harga jualan seunit merupakan suatu barang itu dijual pada harga berapa. Okay. Kemudian unit jualan merupakan berapa banyak kuantiti yang dijual. Perkaitan antara jumlah kos, jumlah hasil jualan dan juga unit jualan dapat digambarkan dengan jelas melalui graf TPM. Iaitu graf titik pulang modal. Ini merupakan graf titik pulang modal, graf TPM. Di sini kita dapat lihat ada dua paksi di sini. Di mana paksi X yang mentatar ini merupakan unit keluaran. manakala paksi Y ini merupakan kos dan juga hasil. Selain itu, kita dapat lihat juga ada dua karisan. Satu, karisan yang bermula dari asalan iaitu karisan jumlah hasil dan satu lagi karisan jumlah kos. Jadi, apa itu jumlah kos? Kita ulang kaji sekejap. Jumlah kos ialah kos tetap campur dengan kos berubah. Manakala jumlah hasil merupakan harga jualan seunit tarap dengan unit jualan. TPM berlaku apabila garisan jumlah kos bersilang dengan garisan jumlah hasil di satu titik, iaitu di titik sini. Okey, titik ini merupakan titik pulang modal. Jadi jika ulang, titik pulang modal ataupun TPM berlaku pada satu tingkat di mana garisan jumlah hasil bersilang dengan garisan jumlah kos. Jadi, Uh, kalau uh, dia bersilang di sini, kita boleh lihat di bawah sini. Okay, unit keluaran di bawah titik bulan modal merupakan unit di PM. Di kawasan sini pula, okay, cikgu tandakan sebagai zon rugi. Kenapa? So, antaikan kita punya tingkat keluaran sekarang berada di sini. Jadi, kalau uh, di tingkat ini, kita punya jumlah hasil atau lebih rendah daripada jumlah kos. Jadi, kalau kos lebih besar daripada hasil, kita akan mendapat rugi. Di sebelah sini pula, cikgu tandakan dia sebagai zon untung. Kenapa? So, katakanlah kita ambil tingkat keluaran di sini. Okey. Dan kalau kita lihat ke atas, jumlah kos lebih kurang. Uh, bukan lebih kurang. Rendah. Okey. Lebih rendah daripada jumlah hasil bermakna hasil lebih besar daripada kos ini memberikan keuntungan kepada perniagaan. Jadi, daripada graf kita dapat lihat pada peringkat permulaan perniagaan, okey, apabila unit keluaran adalah sedikit, uh, kos adalah lebih tinggi daripada hasil dan menyebabkan uh, perniagaan mengalami kerugian. Tetapi semakin banyak unit keluaran yang dikeluarkan, okey, Uh, jumlah rugi itu pun semakin pengurangan semakin mengecil sehinggalah mencapai titik pulang modal. Okey. Jadi titik pulang modal ni maksudnya pada satu peringkat yang tiada untung, tiada rugi. Tengam-ngam sama. Apa yang sama? Jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Selepas titik pulang modal, okey, iaitu contohnya di sekitar sini, okey, unit kelolaan di sekitar sini, Uh, jumlah hasil lebih besar daripada jumlah kos dan ditapati semakin banyak unit keluaran yang ditambah okay, semakin besar zon keuntungan jadi itu sahaja okay, pengenalan tentang uh, TPM soalan uji minta kebat soalan dia bagi sesebuah perniagaan yang baru ditubuhkan peringkat TPM yang tinggi lebih baik ataupun peringkat TBM yang rendah lebih baik. Berikan rasional anda. Jadi bagi pelajar yang ingin memberikan pandangan, okay, bolehlah email kepada cikgu. Okay, cikgu akan membalas respon daripada pelajar.